Saya dan Nabila sedang dalam proses pulih, kata Sharnaaz Ahmad. Itu reaksi pelakon Sharnaaz mengenai hubungannya dengan isteri, Noor Nabila Mohd Noor yang dikatakan bermasalah sejak Februari lalu. Bagaimanapun, pelakon itu mengaku mereka bersepakat memulihkan perhubungan demi anak Jebat Jayden Ahmad yang berusia 8 bulan. Terdahulu, Sharnaaz dan Nabila bernikah pada 31 Mac 2017 dan mereka dikurniakan seorang cahaya mata.